ลาบลาบลาห่างมากูตุ้ยอะตุปุนโดฮึYes. Tak tahu. Okay, saya kum sok tang. Okay, hari ini kita cari strike dengan 2-3 orang sahabat caster lah. Kita tengok apa ada hasil lah. Okay.ลาบลาบลาห่างมากูตุ้ยอะตุปุนโดฮึฮ่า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 ตัวเดียววิ่งบุษบิ๊ดได้สกิโลแอนติอุ้ยเลบีเลบีเลบีเฮ้อแกตัวเด้อแต่ได้มาไงเด็บบลาฮะอุ้ยเลบีวิ่งสกิโลสตังห์ฮอร์โอตัลีโฟมโดกูแกตัวเด้อกูจะมาไงตัวหามาไงเฮ้ยเดียวซีฟูกิตาดากาซ่าเฮ้ยกิตาบารูนักภาษาอุ้มปันเดียบบลาฮะทุ่มสั่งเกลือสงองเงี้ยแก้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังกระสับละฮิฮิละอีละ aku tak strike dah pola ni kita punya master strike tak pola terbaik bos timah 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 terbaik bos tu ambo timah nak Nah. Hei, tak ada apa-apa panas dia bagi panas lah kita. Angin torek tu. Panas lah macam ni. Oh, dia 1-6 cik. Ha. 1-6 sahabat-sahabat semua. Tu dia. Puak elok, puak elok. Puak elok.Cantik. Okay, ni kita spot terakhir ya. Mudah-mudahan nanti boleh dapat strike. Mainlah sentap sekali. Lihat 2 kilo nya dah. Aduh. Tak dapat awal dapat bujuk 2 kilo tak apa. Tu mana nak bujuk dah habis tu eh.Tengok dia rotuk-rotuk lah. Oh. Ui, balas tu. Oh.
Sokan weh. Wah, tak lekat weh. Angit tu weh. Weh, betul. Memang tak makan dah. Weh. Jatuh-jatuh dia balas lah. Pecah lah. Okey, hari ni tak ada rezeki tu. Sahabat kita lah yang boleh. Angit tu. Yang belakang lah, yang belakang. Kau lucut. Aduh. Bila komplot tiga orang, seorang yang makan, yang lain hau. Okay.